Ain dapat peluang malam ni beraksi di pentas yang besar AFC, macam mana pengalaman Ain? Ain rasa perasaan? Alhamdulillah lah, Kia ni buat pertama kali Ain bermain dengan Kuala Lumpur dan diberi peluang untuk Ain beraksi. Rezeki lah, rezeki untuk Ain. Jadi harapan lah untuk qualify for next stage, katanya lawan champion Rovers. Jadi adakah awak rasa dengan masa rehat 6 hari ni memberi advantage kepada Kia City? Kalau bagi saya, 6 hari tu agak lama lah untuk kita recovery. Saya rasa sempat lah untuk kita betul-betul nak fight untuk kelaikan nanti lah. Okay, untuk last soalan lah, kita tahu kan tadi pemain agak simbang. Cuma second half KL memang control game, cuma luck tu tak ada. Untuk Ais sendiri maybe rasa sedih lah, tak dapat convert peluang tu untuk dapat 3 point. Dari first half lagi kita attack, banyak peluang kita dapat. Tapi rezeki tak berpihak kepada kita. Kita cuba-cuba tapi iyalah, tak boleh nak lawan tadi kan. Kita cuba next game lah. Next game insyaAllah ada rezeki untuk Kuala Lumpur. Thank you, Ai. All the best. All the best, Ai.